Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Terdesak untuk memanjangkan masanya sebagai orang yang bebas, kleptokrat paling teruk di dunia iaitu Najib Abdul Razak baru-baru ini telah meminta penangguhan dalam rayuan terakhirnya. Walau bagaimanapun, dia menafikan bahawa dia ingin pengampunan diraja. Kita tahu bahawa realiti sebenarnya ialah dia memang mahu pengampunan ini, a royal pardon. Selama ini, Najib cuba menggambarkan dirinya sebagai mangsa jenayah rasuah dan telah mendakwa bahawa dia mahu dapat keadilan di mahkamah kerana itu adalah satu-satunya cara untuk membersihkan namanya. Dia menolak percubaan NGO yang bernama Pertubuhan Sahabat Ulul Amri Malaysia untuk mendapatkan pengampunan diraja untuknya. Dia menafikan bahawa dia telah meminta NGO ini untuk bertindak bagi pihaknya. Selepas kedua-dua dia dan peguamnya gagal menggunakan pelbagai taktik untuk melewatkan kesnya di mahkamah, rakyat memang bimbang. Mereka yakin bahawa kelewatan ini hanya boleh bermakna satu perkara saja. Pengampunan diraja berada dalam perancangan beberapa orang tertentu. Jika rakyat berfikir ni, maka kepercayaan mereka kepada badan kehakiman adalah tipis. Tetapi, siapa yang boleh menyalahkan mereka? Orang miskin yang bergelut terdesak untuk memberi makanan pada anak mereka yang kelaparan dan mereka mencuri tin makanan ataupun tepung susu bayi akan segera dihukum dan secepat mungkin dipenjarakan. Sementara itu, penjenayah kolar putih, white collar criminal, seperti Najib tidak pula. Apa terjadi sistem keadilan kita? Mana keadilan untuk rakyat biasa? Itulah sebab ramai orang tidak percaya dan tidak yakin dengan pentadbiran di negara ini. Kita diberitahu yang pencurian dan rasuah Najib adalah kesalahan yang boleh dibela. It's a bailable offence. Satu lagi, sehingga proses rayuannya habis, dia boleh bertindak semacam orang yang bebas. Dengan ini, dia telah mengelilingi negara dan memberitahu semua orang bahawa dia telah dianiayai. Cuma orang yang tak sedar apa yang telah berlaku dalam Malaysia akan percayanya. Kalau mereka nak diperingatkan lagi, ini dia penjelasan. Pada 8 Disember tahun lepas, Mahkamah Rayuan mengekalkan sabitan salah serta hukuman penjara 12 tahun dan denda sebanyak 210 juta ringgit Malaysia yang dikenakan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur ke atas Najib selepas ia didapati bersalah atas 7 pertuduhan membabitkan penyelewengan dana SRC International. Sekarang ni kita tunggu saja keputusan rayuan terakhirnya di Mahkamah Persekutuan. Walau bagaimanapun, Najib terdesak akan meyakinkan orang yang ia tidak bersalah. Jadi, sini kita bincangkan apa akibat Najib menerima pengampunan diraja. Apa dia pesanan ataupun mesej untuk rakyat Malaysia dan juga mesej untuk komuniti antarabangsa? Bagaimanakah rakyat akan bertindak balas kalau ia dapat pengampunan diraja? Penyokong Najib memang akan gembira dan juga Najib. Tetapi bagaimana dengan purata rakyat Malaysia? Jadi, saya beri 10 alasan mengapa Najib tidak patut diampunkan. Nombor 1. Mana-mana orang yang berfikiran, yang waras dan yang mematuhi undang-undang tahu bahawa pesanan yang diberi akan merosakkan negara
Daripada mengurangkan rasuah, pengampunan diraja boleh menggalakkan lebih banyak rasuah dan jenayah kerana ia meremehkan usaha kita untuk membasmi rasuah dan menghukum orang yang melakukan kesalahan. Akibat pengampunan, MACC, Malaysia Anti-Corruption Commission, harus dibubarkan. Apa gunanya badan anti rasuah jika yang didapati salah kemudiannya dibebaskan? Rakyat juga akan tertanya-tanya mengapa mereka bersusah payah mematuhi undang-undang. Tetapi orang elit macam Najib yang sudah didapati salah dibebaskan. Nombor 2, pengampunan diraja akan membuat Najib sangat gembira. Partinya pun turut gembira dan dia mungkin boleh meneruskan di mana dia berhenti 4 tahun yang lepas untuk terus menjadi pemimpin parti dan mana tahu dilantik sekali lagi sebagai Perdana Menteri. Yang ketiga, dalam kes 1MDB, Najib berjaya mencuri dari rakyat, tetapi jika dia dibebaskan, dia akan mencuri sekali lagi. Tetapi kali kedua ini, dia dan rakannya akan ambil langkah yang lebih ketat supaya jenayahnya tidak akan terdedah dengan senang sekali lagi. Padanya, 1MDB adalah percubaan ataupun ujian pertama, iaitu test run untuknya, yang dijalankan di mana ia akan memperbaiki tekniknya untuk mencuri sekali lagi dalam kes 2MDB. Yang keempat, sekiranya keputusan Mahkamah Persekutuan mengekalkan keputusan Mahkamah Rayuan, Najib akan dipenjarakan. Dia mesti masuk penjara dulu sebelum dia dapat diampunkan. Kalau tidak, keadaannya akan menjadi lucu dan jenaka jika dia diampunkan serta-merta setelah mendengar rayuan terakhirnya tidak berjaya di Mahkamah Persekutuan. Yang kelima, jika Najib diampunkan, maka jatuhkan keluruhan perlembagaan dari rukun negara. Ada orang berkata, jika Najib mendapat pengampunan diraja, seluruh negara akan mengamuk. Selama ini, Najib tidak pernah menunjukkan rasa kesal walaupun dia dihukum, didapati bersalah dan didenda. Bukan sahaja kredibiliti antarabangsa Malaysia yang terdejas, tetapi kredibiliti domestik kita juga akan terhancur. Yang keenam, pengampunan diraja akan merosakkan kedudukan semua institusi diraja. Penghinaan bukan sahaja terhadap monarki dan badan kehakiman, tetapi juga terhadap kerajaan Malaysia. Pengampunan akan menetapkan hal mendahului satu precedence yang tidak dapat dibayangkan. Yang ketujuh, setelah Najib dibebaskan dan diampunkan dan berjaya dapat balik kuasanya, dia akan menghukum mereka yang mengkhianatinya dengan bukti yang mereka beri dalam mahkamah pada tahun lepas. Jangan ingat yang Najib ni tidak akan balas dendam. Yang ke-8, badan kehakiman juga mesti bersedia untuk tindak balas dari rakyat. Apabila ahli politik yang korup tidak dihantar ke penjara sejurus selepas dihukum, orang ramai tidak percaya kepada badan kehakiman dan pihak berkuasa. Mereka kehilangan keyakinan terhadap sistem undang-undang. Jadi, jangan cepat nak mengampunkan Najib kerana rakyat akan marah. Yang ke-9, orang ramai pergi kerja dapat gaji untuk menjaga keluarga mereka dan tolong membina ekonomi dan membangunkan negara. Tetapi ahli politik yang korup, yang mencuri wang pembayar cukai, akan membahayakan masyarakat. Orang yang makan rasuah tidak patut dibiar bebas tetapi mesti dipenjara secepat mungkin supaya ini teladan untuk orang ramai. Yang ke-10.
rakyat juga akan marah dengan pembaziran sumber kerana beratus-ratus juta ringgit yang telah dibelanjakan untuk sidang mahkamah untuk membina kes terhadap Najib dan juga beribu-ribu jam tenaga pekerja awam, peguam, hakim dan polis untuk sesi mahkamah. Jadi, jangan fikir yang pengampunan untuk Najib tidak ada akibatnya. Hanya Najib yang akan mendapat manfaat. Semua orang, dari agung, rakyat, negara, semua orang akan menderita. Yang paling penting, pengampunan akan mencemarkan sistem monarki di Malaysia, di mana reputasi mereka dan juga masa depan mereka tidak mungkin dapat diperbaiki lagi. Pengampunan Najib beri risiko besar pada negara kerana masa depan Malaysia dipertaruhkan. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.